Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Semasa 4 kami mulakan dengan berita ini. Sultan Kedatuanku Salahuddin Almarhum Sultan Badrisyah hari ini berkenan menerima zakat perniagaan Kumpulan Permodalan Nasional Berhad PNB berjumlah lebih 11.38 juta ringgit. Majlis penyerahan berlangsung di Istana Anak Bukit Alostar Kedah. Cek zakat perniagaan Kumpulan PNB itu disampaikan pengerusi Kumpulan PNB Tan Sri Abdul Wahib Omar kepada Tuanku Salahuddin. Pembayaran zakat tersebut dikirim mengikut haul dan nisab yang telah ditetapkan untuk tahun 2013 hingga 2016. Dalam sidang media kemudiannya, Tan Sri Abdul Wahid berkata, Kedah mempunyai 1 juta pelabur membabitkan jumlah pelaburan sebanyak 12.4 bilion ringgit, iaitu negeri ketujuh tertinggi.